Halo pengirang, nah simang sakkan tim sak somo ya kita lakukan video na. Pengirang, kalau pernah simang video dapat cukmo yang til nambal ni kemen. Nah simang jemangan ya video ni ko baca ni ko nak simang kaling acem. Nah simang dalam bawah kalau makin pengirang mo. Anda kemen nak simang dalam dian house nanti ya. House ni ya, ya cuma tengah house five ni ada na aro zero mo. Nah simang value five aro zero zero mo simang lah bo. Yang house mungkin nak simang ending dia nak simang kalau ending dia mo di ini ending ending seven mo lebih orang asing seven nak simang jek tera arang sekarang boleh nak simang house atau ending dia siul success mungkin nak kadungah misal mamang bayan success semua sini yang jekon nak simang upload kat semua seven minus kendi yang bo nak simang kita kapa video mo misal ni video dungah anda kemudian nak simang itu siul ngamo anda kemudian nak simang yang pas rano nak simang manjang itu ngapa nak simang sekiranya nak kalian bo yang mo yang Guti apa sih mo? Guti orang kita siapa guti? Ya guti ne. Guti dia 57 ne. Ya non di tapa lah. Ya guti 57. 57 mo siapa kat bo? Yang normal kat bo mungsan orang dah deh. Siapa? Emang ya siapa? Mantel lagi ni kat bo. Oh ini kat bo open apa? Nanti mana dawa nak suna pasal naro second atau apa? Inon jual misal ni ada kurang mandi tentang apa tak cem? Biar jaja serang Asa pasu untuk ini dah dah tak. Dikem mana tahu nak cunang pasu tahun lepas jom bersih kena nol nak kene. Ya kau dia nak cung pasu tahun lepas jom bersih kena nol nak cung ya kau. Mikal ada mungkin house ending ni. Mungkin mesti nak cung house kalbu sih kena nol mungkin. Tahu nak cung na pasu tu nak cung na bunga jero kau house na bamu bunga jero kau house na tahu dia nol ni sih kena nol siapa bunga kita nak panen bunga kita nak panen. Dikem mana ending ni seven ending ni seven ending ni je one value nak pan two ya two nak sekarang ni tahu dia. Pasan atau second runner nak song na, ya five atau ya two nak song. Kanak tanang kene, ya five atau two nak song. Pasan atau ibas angde second run. Negeri mana? Nasi nak song na, kat buat nak song macam mana betul? Negeri mana tahu nak song nak kene? House dia nak song ni, ya aku kanak tanang kene. House ending kanak tanang juga, kalau nak song, ya aku house kalbum. Five atau zero nak song house kanak tanang kene. Angin negeri mana? Ending dia nak song ending kanak tanang kene, betul aku nak song na ya seven kanak tanang kene. Tahu deh, pasan atau second runner deh, ya seven ni value ya two nak pa. Aro, ya pas tu nak sunangah house tu nak bawa, ya nuni napskaran. Nee, daude pas tu nak sekian orang nade, ya five atau ya tujuh nak song house ending blocket tu naibun. Kalau telingin dalban, misa bawa success tu, amu nak sunangah itiwan ko, kalau itiwan ko nak sunangah sal double ke nata mo, one kalane direct nne. Nee, kemana ya sun agen dalih video dia, nee kemana nak sunangah dalba guti mengsa direct na nata mo, ya mengsa tengding nata ninga nak song, ya ko kalau agen cepat nak song ya guti kute nak song. Angkatan na risk kaya kalbon angkatan kuang angkatan risk kaya kalbon normalo kalak taman aje nene normalo kalabon dekem nak songwa house atau ending ko sam house deh bunga atau zero ko natai ending sana song ending kali ya seven ko nating amo seven ko nating nak song ya kosa memang nak kalak taman gen dekem nak song ni hajar deh kemajuan nak song ya ko memang kalak taman aje nene dekem ni ya sama aje dalam video nak simak sekarang dekem mutiara.